boleh tak kenalkan nama, jawatan kat sini dan macam mana dapat idea buat benda-benda ni semua ni? Nama saya Syamira, saya seorang finance intern di Dara Lending. Saya Nurul Nisa, saya finance intern dekat Dara Lending. Saya dari UiTM Malaysia Alam. Hi, saya Lisha and then I'm from UiTM and then saya act as a finance intern dekat Dara Lending. Hi, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syahidan bin Ibrahim. Saya marketing intern dekat Direct Lending. So basically our idea for the Deko Raya is actually inspired by tema kampung but minimalist. Kita orang tak nak macam tu. Bukan sekensi macam ada pelita, kita orang macam ada fans, apa benda yang paling susah sangat nak buat benda ni? Macam cabaran lah masa nak buat tu. Okay, cabaran dia is like nak lekatkan semua benda ni. Sebab benda ni asyik jatuh je. Okay. Daripada first dia kita letak dah asyik jatuh, pagi tadi pun dia jatuh juga. Best buat benda ni, fun. Walaupun even last minute, cuma a bit rushing, you kena pergi sana, you kena cari sini untuk nak cari barang. And itulah best lah sebenarnya. Sebab you actually bonding with everyone, right? So memang expect macam ni ke ataupun tiba-tiba jadi? At first kita orang tak expect macam ni. Kita macam kita pergi je beli kat kedai and then tiba-tiba macam taklah kita beli-beli-beli ni and then kita try adjust, try and error and this is the final setup lah kita dapat. Sambil borak-borak yang kita orang dapat juga gain experience buat benda sini. First time I rasa I buat benda ni dekat company, so I rasa macam berbaloi. Okay, ucapan selamat raya semua kepada semua staff Red Landing dan juga kepada seluruh rakyat Malaysia. Okay, saya Syahidan mengucapkan selamat hari raya, maaf lahir dan batin untuk staff Direct Lending dan seluruh rakyat Malaysia. So selamat hari raya kepada semua and especially for staff Direct Lending. Thank you untuk segala tunjuk ajar and I really hope that you guys ada hari raya yang sangat hebat walaupun kita PKP and yeah, jaga SOP, okay? Selamat hari raya buat Direct Lending, for the staff and also Raya Malaysia. Hari raya nanti jam makan banyak, okay? Saya nak ucapkan selamat hari raya dan maaf saya batin kepada semua staff Direct Lending. And saya doakan semua orang dapat 1 million untuk bulan ini.